Saya ada masalah dengan anak-anak. Jadi bagaimana untuk mencari jalan keluar ya Pak Ustaz dari ketegangan yang berlaku? Mohon pencerahan. Jadi si ibu ini yang bertanya ini mengatakan bahawa beliau ada masalah dengan anak-anak. Bila disebut ketegangan ini, maknanya barangkali terjadi pertengkaran antara ibu dengan anak-anak. <coughs> Macam mana jalan keluarnya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat. Ustaz tidak diberitahu apa permasalahannya sehingga menjadi tegang antara ibu dengan anak-anak Hadirin dan hadirat rahimakumullah Satu perkara yang tak boleh kita nafikan Bila kita dapat anak yang Allah anugerahkan Anak itu adalah amanah. Anak itu adalah nikmat. Dan kita sebut dalam beberapa hari yang lalu anak itu adalah fitnah. Fitnah maknanya ujian Allah. Allah ingin melihat apakah kita bersyukur terhadap nikmat dapat anak atau tidak? Dan rukun syukur ada tiga. Alhamdulillah dapat anak. Ucap dengan lidah Alhamdulillah. Rukun kedua, iktiraf dalam hati. Anak itu adalah anugerah atau pemberian Allah. Iktiraf dalam hati. Dan rukun yang ketiga, Gunakan nikmat itu Allah pada jalan yang Allah redai. Bimbing anak sebab anak itu adalah amanah daripada Allah. Okey. Apabila ketiga-tiga rukun syukur itu telah kita lakukan terhadap anak kita. Memang kita dah bimbing. Kita dah ajar kita dah didik semampu yang boleh. Tapi ternyata tidak menjadi. Anak kita tidak jadi anak yang taat. Why anak-anak berbuat ihsan kepada ibu bapa? adalah sangat dituntut. Sehingga Allah Subhanahu wa taala iringi perintah paling penting dalam hidup yaitu beribadat pada Allah. Allah iringi perintah penting itu dengan berbuat ihsan pada ibu bapa. Antara lain firman Allah, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana Allah telah mewajibkan kamu agar beribadat hanya kepada Allah dan terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan Kata ulama tafsir apabila perintah itu mengiringi perintah penting maka dia juga termasuk perintah penting Ustaz buat contoh lain. Aqimu salah wa atus zakah. Dirikan salat dan keluarkan zakat. Dan keluarkan zakat. Mengiringi perintah salat. Salat itu penting. Maka zakat juga penting. sebabnya, Kalau perintah yang paling penting kita agar beribadat pada Allah sebab ia tujuan utama kita dicipta oleh Allah lalu diiringi dengan perintah berbuat ihsan pada ibu bapa, berbuat baik pada ibu bapa. <tuh> Maknanya berbuat ihsan pada ibu bapa juga adalah penting. Sampai sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ridha ala ridhal walidain wa shaghatullah ala shaghatil walidain Ridha Allah padamu sangat tergantung sampai di mana ridha ibu bapakmu padamu dan murka Allah padamu juga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu kepadamu Allahu akbar Sampai begitu. Ingin mengharap reda Allah, impossible. Mustahil. Andai kata tidak terlebih dahulu mendapat reda ibu bapa. Namun demikian. Kita juga perlu tahu baik buruknya anak ada kaitannya dengan hidayah Allah. Ingat hidayah ada dua jenis. Ada hidayah dengan makna al-bayanu wal irsyad. Al-bayan penjelasan, irsyad bimbingan. Dan yang kedua hidayah dengan makna taufiq. Allah bukakan hati seseorang untuk taat. Ustaz perjelaskan dan bimbing para jemaah melalui kuliah online. Ada daripada jemaah yang dengar lalu ikut itu maknanya dia dapat dua hidayah hidayah penjelasan dan bimbingan dan hidayah taufik Allah bukakan hatinya untuk melaksanakan yang baik-baik yang telah disampaikan dalam ceramah dan ada pula yang mendengar ceramah rajin mendengar tapi dia tidak buat. Maknanya dia hanya dapat hidayah yang pertama tapi tidak dapat hidayah yang kedua. Hal ini boleh berlaku. Nauzubillah min zalik. Nabi Nuh punya empat orang anak. Ham, Sam, Yafith, Kan'an. Tiga anak pertama Ham, Sam, Yafid Ikut Bimbingan ayahnya Nabi Nuh Tapi kanaan tidak Ketika diajak naik Bahtera Supaya selamat daripada banjir Kanaan enggan Begitu juga isteri Nabi Nuh Enggan Akhirnya mati Nuh mohon pada Allah, Ya Rab, tolong anakku. Tapi Allah tak tolong. Kerana dia memilih untuk durhaka. Begitu juga isteri Nabi Lot. durhaka. Allah ceritakan dalam surat At-Tahrim ayat 10, Begitu juga Karun. Karun adalah cousin, sepupu Nabi Musa. Dia tak mau ikut ajaran Nabi Musa. Akhirnya dia musnah. Begitu juga Abu Lahab, angkelnya Rasul. Begitu juga Abu Talib, angkelnya Rasul. Tak mau ikut. Apa ini bawa oleh ponakannya bernama Muhammad. Akhirnya mereka mati kafir. Oleh sebab itu, kepada yang bertanya, bila kita sudah bimbing anak-anak kita, ternyata mereka itu tidak hormat kita. Walaupun kita dah berkali-kali mengatakan ihsan pada ibu bapa sangat mustahak dalam agama untuk mendapat reda Allah, mereka dengar tapi hati mereka Allah tidak buka sehingga bertengkar melawan ibu bapa berapa banyak hadis yang mengatakan Rasulullah ditanya ya Rasulullah siapakah manusia yang aku perlu berbuat baik bukankah Rasulullah mengatakan ummak your mother semaman kemudian siapa lagi ya Rasulullah setelah ibu ummak your mother sampai tiga kali diulang oleh nabi yang keempat baru abaka your father apa maknanya ini berbuat baik pada ibu sangat penting oleh sebab itu bila anak kita tak mau dengar Malah ajak kita bertengkar Menyakitkan hati kita Ia ya, boleh terjadi Cuma kita sedihlah Cuma bila kita ingat Siapalah kita berbanding Nabi Nuh Nabi No itu rasul pertama ya. Kalau nabi pertama itu Nabi Adam, rasul pertama yang punya umat pertama, No. pun anaknya dan istrinya durhaka. Nabi Muhammad kekasih Allah. Tapi dua uncle-nya juga tak masuk Islam. Nabi Ibrahim, bapaknya Azar, tak ikut ajaran Ibrahim. Qarun, tak ikut ajaran Musa. Siapalah kita. Oleh sebab itu, kepada anak, Ustaz nasihatkan, jangan teruskan. Bertengkar dengan ibu, bahaya. Cepat-cepat minta maaf. Kepada ibu yang bertanya, silakan syekh. Jawapan Ustaz ini kepada anak berkenaan, biar dia dengar supaya dia dapat hidayah, supaya dia dapat taufik Allah dan takut akan meneruskan kedurhakaannya terhadap ibu. Sekian dulu.